Assalamualaikum semua dan saya nyata nama saya Najmi daripada Kampunet Jadi hari ni aku akan review game Atlas Fallen Di mana kita pernah buat dekat title tu Yang mana game ni dilancarkan dekat PS5 dan juga Xbox dan PC Dan aku berkesempatan untuk main game ni beberapa minggu lah Di mana game ni dilancarkan secara rasmi hari ni So terima kasih kepada Focus Entertainment dan juga Dead 13 Sebab provide aku review code untuk aku review game ni Jadi tanpa melengahkan masa jumlah kita ke review Atlas Fallen macam biasa, jumlah kita ke apa itu Atlas Fallen ni. Jadi Atlas Fallen ni adalah satu game action RPG yang mana aku tak akan cakap dia sebagai satu game open world lah. Tapi kalau hampa nak explore kawasan dia agak luas jugalah dan dia terbahagi kepada beberapa map, beberapa section. So bila hampa progress story tu, hampa akan unlock lah map-map seterusnya seiring dengan dia punya story el hampa progress tu. Jadi story Atlas Fallen ni bermula di mana hampa boleh create karakter hampa sendiri dan hampa ni macam seorang kuli lah, macam nobody saja. Siap dipanggil unnamed dalam ni. Dan bila berlaku macam sandstorm ni hampa terjumpa macam gauntlet ni lah di mana gauntlet ni akan bagi hampa macam super power lah kan. Di mana hampa boleh manipulate pasak lah untuk jadi sebagai senjata. Lepas tu elok story progress hampa macam akan discover lah sejarah gauntlet tu dan kemudian jumpa macam-macam jenis karakter dan hampa pun akan jadi macam hero lah nak selamatkan dunia game Atlas Fallen ni daripada kuasa jahat. Asas story dia agak basic je lah Di mana bila hampa buat quest by quest tu Hampa nak proceed dia punya plot Lepas tu antara questnya Macam hampa kena cari item lah Kalau kan enemy Siapkan tugas itu ni So quest dia agak basic juga lah Macam kebanyakan game RPG lain Dan cakap pasal RPG Of course game ni ada banyak gila side quest Yang hampa boleh buat Personally aku tak buat ke semua side quest yang ada Sebab banyak gila side quest yang ada dalam game ni Ada beberapa tu agak bosan lah juga Tapi ada juga lah a few yang menarik Tapi kebanyakannya Hampa just buat beberapa benda yang NPC ni request je lah Of course game ni pun ada macam collectible Macam treasure tu Dia benar-benar bagi gambar Location harta karun tu Hampa boleh cari kat kawasan tu So lepas tu of course Hampa boleh explore macam benda lah Dalam dunia game ni Dan macam aku cakap tadi Dia bukan game open world Tapi lokasi dia agak luas lah Macam yang pernah nampak ni Lepas tu game ni pun ada macam beberapa mini game Yang macam hampa kena ligan Benda cahaya ni Dan dia ada macam timer Dan kalau hampa berjaya Hampa akan dapat reward item lah kadang, -kadang tu dia just macam Bagi pilihan warna Untuk hampa customize armor ke semua tu je Tak ada apa sangat pun Apa yang menariknya Berkenaan game ni adalah exploration dia lah. Di mana hampa macam boleh slide ataupun glide dekat pasir ni. Dan hampa boleh grab macam ni lah grab secara laju untuk mudahkan hampa untuk bergerak daripada satu tempat ke satu tempat. Bayi aku benda ni agak menarik jugalah sebab location game ni kan dia agak luas. Jadi bila ada cara macam glide atas pasir macam ni dia exploration tu jadi lebih cepat lah. Dan at the same time rasa cool jugalah bila hampa buat benda ni. Lepas tu hampa pun boleh dash atas langit macam ni. Awal tu hampa macam boleh dash sekali je. Lepas tu hampa progress hampa punya story. Hampa boleh dash sampai tiga kali pun semua tu. Dan dari segi elemen RPG, game ni semestinya ada character customization. Dia punya armor equipment pun agak basic saja. Hampa just boleh tukar-tukar keseluruhan armor saja. Tapi hampa boleh customise lah dia punya kosmetik kalau hampa nak ubah color ke, hampa nak ubah helmet ke apa. Tapi dia tak ada effect stack apa sangat pun. Stack apa semua tu fokus bila hampa upgrade armor tu je lah. Dan nak upgrade armor tu hampa boleh ke anvil ni. Hampa pun boleh upgrade hampa punya gauntlet juga bila hampa progress dia punya story. Dan dia guna macam essence Dust ni. Di mana nak dapat SN Dust tu hampa kena kalahkan ataupun buat quest lah. Dari segi combat pula, game ni dia agak berlainan sikitlah dia mana instead of guna MP ataupun energy bar apa semua tu, game ni dia fokus elemen momentum di mana hampa nampak bar dekat bawah ni kan dan cara nak build momentum ni adalah hampa kena attack enemy berkali-kalilah sampai momentum tu penuh dan lagi banyak hampa attack lagi banyaklah momentum yang hampa boleh kumpul dan lagi banyak hampa kumpul momentum tu dia sikit-sikit akan naik dan hampa pun boleh guna momentum tu untuk nak buat hampa punya skill dan bila momentum tu sampai setempat dia akan activate lah segala skill-skill pasif yang hampa equip sekaligus karakter hampa akan jadi lebih kuat lah dari segi senjata pula game ni ada tiga senjata utama yang hampa boleh guna tapi hampa boleh guna dua saja dalam masa serentak dan hampa boleh equip melalui option ni tapi game ni dia macam provide tiga preset lah yang hampa boleh tukar-tukar kalau hampa nak cuba weapon berlainan ataupun skill berlainan cumanya yang ni dia ada masalah sikit lah tapi yang tu aku akan terang lagi dari segi skill hampa boleh set game ni ada tiga tier utama skill level lah yang hampa boleh set di mana macam mana kat menu ni dan setiap satu tier tu dia ada satu skill utama dan beberapa skill pasif lah yang hampa boleh activate bila momentum hampa sampai certain part of the level tier tu kan. Konsep ni aku cakap dia agak confusing sikit lah at first. Tapi elok hampa dah faham, actually dia simple sajalah. Dan selagi hampa dok build momentum bar ni, dan bila dia penuh level momentum tu, skill pasif tu pun akan activate lah. Skill pasif tu agak banyak jugalah dan terdiri daripada macam-macam jenis skill yang ada hampa boleh macam increase counter attack lah, increase damage, increase defense apa semua. Dan ikut hampa lah hampa nak set apa yang hampa nak dan bila hampa explore dalam dunia game ni, hampa akan lock macam-macam jenis lagi skill yang ada lah. So, apa boleh customize macam-macam. Lebihnya standard lah bug combat ni di mana apa boleh heal, apa boleh activate skill utama, apa boleh deflect serangan musuh dan bila ada warna merah ni, bila apa deflect tiga kali, mereka akan jadi macam air batu ni. Lepas tu ada certain enemy, dia ada macam body parts ni macam mana, apa nampak kat ujung ni yang mana apa kena kalahkan uh, enemy berdasarkan body parts dia which is benda ni agak menarik at first. Tapi lama-lama dia jadi agak annoying jugalah sebab dia buat battle enemy tu jadi sedikit susah dan sedikit panjang lah. Dia, dia jadi macam bullet sp juga sebab hampa kena pukul banyak kali different part of dia punya badan kan dan ya yeah, game ni actually agak susah jugalah dan kalau hampa tak fokus dan hanya button machine macam aku duk buat ni hampa memang akan asyik mati je lah sebab dia agak susah lah especially bila dah banyak enemy dekat screen kan so kadang-kadang tu rasa confusing sikit dan ada certain attack warna biru ni hampa tak boleh deflect hampa hanya boleh menyelok so hampa kena pandai ambil masa dan build momentum lah supaya karakter hampa kuat dan deflect sangat musuh yang mana ada dan elok sangat musuh yang mana and then nak make sure HP hampa tak kurang banyak. Last sekali game ni dia ada mode co-op multiplayer lah. Dia mana hampa boleh main dua orang secara online. Aku tak try sebab tak ada siapa yang aku tahu review game ni. Dan aku malas nak main online co-op anyway. Tapi Focus Entertainment ada kongsi lah co-op trailer ni. Dan overall nampak macam best jugalah. Tapi co-op dia hanya online saja Tak ada offline. So hampa pasti tak boleh nak ambil second controller untuk nak main. Ataupun berdasarkan label hampa nampak ni kan. So apparently tak ada cosplay juga. So agak mengecewakan jugaklah dekat situ. Untuk benda apa yang aku suka berkenaan game Atlas Fallen ni, aku akan cakap segala skill dan customization skill yang aku cakap tadi lah sebab bila later in game kan hampa akan unlock macam-macam jenis skill especially skill passive tu yang mana hampa boleh combine macam-macam jenis combination yang menarik dan guna lah bagi aku yang ni agak menarik sebab dia bagi hampa explore macam-macam jenis playstyle yang berbeza kan tak kisahlah sama ada hampa nak go all out offense ataupun nak tukar ke balance ke defense ataupun fokus counter ataupun deflect attack lepas tu exploration dia pun agak menarik jugalah campur map dia yang agak luas atau sebab game ni hampa macam boleh dash atas udara ni dan hampa boleh glide dekat pasar macam tu kadang-kadang hampa boleh jumpa macam beberapa item yang agak tersembunyi dekat kawasan yang pelik-pelik sikit lah. tapi yang tu lah juga lah part yang seronok bila explore sebab dia bagi hampa kebebasan yang agak meluas macam ni dan hampa akan seronok lah explore game dan aku personally suka juga lah dia benda macam ada benda besar mata dekat background kan macam benda benar ni also macam menarik juga lah dan at the same time rasa overwhelmed sebab ada benda tu tapi of course aku tak akan go into detail sebab apa benda tu ada kat situ sebab dia sebahagian daripada story spoiler tapi aku akan cakap setakat tu saja lah apa yang aku suka berkenaan game ni atau sebab benda yang aku tak suka pula. Weh ada banyak lah benda yang aku tak suka berkenaan game ni yang mana buat aku agak kecewa jugalah. Pertama adalah dia punya story yang agak mengecewakan benda pertama yang aku tak suka berkenaan certain plot point ataupun storytelling cerita ni adalah aku tak suka bila story part penting lepas cerita melalui drawing macam ni. Walaupun ya aku faham cara ni lebih simple dari nak animate the whole animation kan. Tapi rasa agak underwhelming jugalah bila something big going on macam perang ke apa, tapi dia cerita melalui drawing macam ni je lah lepas tu story dia sendiri pun tak apa-apa nak menarik atas sebab characterization dia tak sampai dan memandangkan game ni fokus macam dunia fantasi kekadang style plot dia tu rasa agak tipikal dah macam rasa sama saja kebanyakan contoh fantasi lain kan dan pada pendapat aku kalau story fantasi macam ni kalau dia nak buat plot yang agak tipikal dia kena fokus karakter yang menarik tapi sayangnya karakter-karakter yang ada dalam game ni tak kisahlah karakter utama ataupun karakter NPC hampir semua tak memorable berlangsung. Kedua, aku akan cakap visual dia lah. Walaupun ya, aku faham ni bukan game level triple A ke apa, blockbuster ke apa. Tapi sepanjang aku review macam yang pun nampak sendiri ni lah. Yang mana aku akan cakap visual dia agak simple. Lah. Macam game PS3 pun ada lah Especially karakter-karakter yang nampak macam tak ada expression langsung kan Aku suka visual dunia dah Dan dari segi art direction dan macam menarik Dan environment pun semua tu kan Aku okay Tapi itulah aku rasa sedikit outdated sikit lah Dia punya visual tu campur pula elemen dunia dia yang agak suram Walaupun aku faham benda suram tu berkaitan dengan plot utama Tapi rasa sedikit underwhelming lah dari segi visual Tak campur pula kan masalah bug, clipping, bagai apa semua tu Yang buat aku rasa lagi kecewa lah dengan game ni Ketiga adalah berbalik kepada skill customization yang aku cakap tadi. Walaupun aku suka yang mana hampa ada banyak gila customization skill yang hampa boleh set. Tapi satu benda yang aku tak suka adalah walaupun hampa boleh set tiga preset jenis skill dan weapon tapi hampa tak boleh tukar waktu battle. So what's the point kalau hampa tak boleh ubah preset tu waktu battle? Hampa boleh hanya ubah luar daripada battle. Sebab kadang-kadang aku nak set preset untuk fokus offense tapi mana tahulah kan tiba-tiba aku nak fokus heal ke apa. Aku nak heal waktu combat. Dan bila aku nak buat macam tu tak boleh. Tapi aku faham lah kenapa dia buat macam tu sebab elemen combat momentum yang aku cakap tadi tu kan sebab kalau hampa boleh ubah preset tu bila-bila masa dia akan kacau sikit lah dengan momentum dan game balancing cumanya dia agak annoying sikit lah sebab hampa boleh set 3 preset kan tapi last sekali sebabkan hampa tak boleh tukar waktu combat end up aku just guna satu preset je daripada awal sampai habis Kesimpulannya bagi aku Atlas Fallen ni dah ada satu core ataupun konsep game yang sangat menarik dah di mana hampa boleh glide dekat sand tu kan lepas tu hampa boleh buat macam-macam character customization ada macam-macam aktiviti yang hampa boleh buat dunia dia pun yang agak luas especially bila later in game kan bila hampa dah unlock macam-macam pun semua hampa boleh dash banyak kali atas langit semua tu bagi aku konsep dan core game ni dah best dah tapi sayangnya atas sebab story dia yang agak lemah lepas tu visual dia yang aku rasa macam game PS3 personally tau sepanjang aku main game ni aku tak rasa semangat langsung lah namanya, aku rasa macam game ni begitu blend. tau, walaupun macam aku cakap tadi game ni ada banyak gila set quest, banyak gila customization yang pun boleh buat, banyak benda going on dan dunia yang agak luas dalam game ni kan yang hampa boleh explore, tapi itulah, dan satu lagi lah, satu lagi yang memang aku cakap adalah benda aku tak suka tadi adalah berkenaan hampa tak boleh tukar preset skill tu kan, bagi aku yang tu satu benda yang memang buat aku agak sakit hati jugalah dengan keseluruhan game ni even by the end of it, aku pun dah macam tak semangat dah nak teruskan main game ni walaupun aku dah habis main dalam 10 jam je tu aku rasa dia punya story memang sedikit pula tak menarik minat aku dan dia pun explain story pun dalam bentuk cut scene drawing macam tu saja dan atas sebab itulah aku akan bagi score Atlas Fallen ni sebanyak 6 10 sahaja game ni tak adalah sampah ke apa tapi bagi aku game ni dia tak ada anything yang unik tau untuk aku nak kongsi ataupun bersemangat nak catat apa apa yang menarik dia tak ada anything yang unik yang menyebabkan aku rasa dia just satu lagi game RPG action open world dan hampa just nak grind for equipment dan just nak aku tak tahu apa-apa just just nak progress dia punya story dan main sampai habis je. Dia tak ada anything yang buat hang macam oh aku memang kena main, oh aku memang kena enjoy gini. Tapi itulah untuk satu game yang berharga 249 aku rasa macam sedikit tak berbaloi lah. Jadi setakat itu sajalah video tu. ni. Terima kasih kerana menonton. Terima kasih kepada Focus Entertainment sebab provide aku review kod. Kita jumpa lagi pada masa akan datang. Bye. Assalamualaikum.